Wah, sana pun ada lah. Ampang, ampang. Banyak. Nah, ni ni lepas baju tu. Oh, sana lepas baju. Oh. Lepas baju tu. Woi, KLCC cun lah. Kita semua pendek naik atas kursi. Ada gayak pula jadinya. Wah. Tengok ke sisi tu yang cun ha. Ha, Sara tak asyik tambahan. Aduh, genting tak nampak lah. Wah, ni apa pula kau kawan? Tuan rumah kau nanti keluar pada badan aku jerit-jerit. Tuan apa? Mak kau. Punya bay! Tu, itu cantik ha, kat sana ha. Tu. Jelah bangunan tu cantik. Aduh, lenguh pula tangan ni. Oh, sana cantik kat ya, ha? Ke sisi banyak. Jelah bangunan pun cantik tu. Ha, tu. Ha, itu mana perdana tu. Kau jaga, yang ini tu rapi ke? Ayah, tu tengok apa? Aku tengok apa? Mana pun cantik. Mana je tu? Ah tu. Main bank. Main bank tu. Gila dahsyat ah. Ha. Mega. Ah, tu main bank din. Ha. Lagi canggih tu main bank. Ada lenguh pula tangan. Tasi tambahan apa tasi tambahan tu banyak tu. Itulah. Sekeliling semua ada tu. Depan, belakang, kiri, kanan semua ada. Ha. Tak, ya. Tu ambil dah lagi banyak. Lenguh. Ambil dah habis. Alin jadi tengok dia berdiri kat atas. Sebenarnya gayak tadi. Ambil lagi Lin nanti yang tak kat sini. Ha. Oh. Oh, itu nak cantik. Oi. Oi, belakang lagi cantik. Oi, belakang lagi cantik tu besar. Kan cinta tu. Oh, macam ah. Oh, cantiklah belakang. Mak kecil besar ah. Ha. Uish. Oh, cantik Rin. Kalah pula ke LCC ha. Ha. Oh, mengapi dah kembang. Ini urusan pun kembang. Dah tak cantik dah, Lin. Dah, pusing. Tak banyak. KCC ni banyak ni. Haa, tu baru dia. Tu dia. Maida, Maida. Tu baik tu. Abah, tu umi. Baru keluar lah, tu umi hampir. Oh, mok, dia apa ni? Oh, wush. Dalam bilik bunyi kerja macam. Panas tak, bang? Kerja kan, dua. Tak, bang? Okay, Darlin. So, hantar WhatsApp lupa ada bunga tu. Ada lagi tu. Belum, dia belum. Pum, macam tu. Ah, kan? Oh, dia. Bakar bangunan kesi. Haa, tu perdana.
tu. Tu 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 tu. Pindah ke pak? Oh. Oh. Ha, di sini je. Oh lah, sebelah dekat kau belakang kondo tu pun cantik ha, tu ha, terselit dekat tengah. Pandang beranda tu. Terselit tu kat situ tu. Ha. Ni KLCC ni tak habis lagi, tengok dia naik tu. Ha. Tu apa benda yang naik-naik tu, tengok. Ha. Kan? Ha, tengok dia naik. Oi, lain macam pattern dia. Eh, uncle. Kita ada lagi. Tu. Kita kan ada. Itulah. Ha. Wah, 6 minit dah. Aduh, hai. Sampailah pula tahun baru. Dah 20. Dah 20. Tahun sekejap je. Tahun tu rasa sekejap je. Alah. Dah tahun baru. Tak tahulah. Kalah. Oh, lagi ada. Daniel pun dah bujang. Ada lagi ni. Belum. Dia lagi dah habis. Dia paling last. Dia paling last, nanti satu kali dia baru kembang sekali. Beda, dah cantik. Beda. 5 minit je pun. Oh, banyak tu ha sana pun. Mana? Tu. Oh ya. Yeah. Oh. Tak apa kat sini tengok dia. Awak nampak dia nak tidur. Belakang kondor pun cantik ni. Berapa minit lah dia ke LCC ni? Oi, dah 7 minit dah, dekat 8 minit dah ke LCC ni. Eh, apa sah budak-budak ni kan lah. Itu lah besar mana ada nampak dia ni. Okey, habis ke? Macam ada lagi ke kecil-kecil-kecil? Ha. Kecil. Oh. Apanya dia angkat ke tayar dia? Ha. Oh. Selalu dia naik atas, dia naik-naik ke tayar tu budak-budak anak kecil. Ha. Tu, anak botak tu. Tak jatuh lagi. Ha, beh. Tu hari anak jatuh tu kan tegur melawan. Wish, lagi ada. Ha. Sibuk ya katanya. Lagi cantik kan Cici? Ha, tengok. Lagi ada. Tayah lagi cantik kan ya? Lagi ada. Tengok. Macam apa ni? Tu ha. Start balik. Oi, ada. Oh, pandang kalah pula ampang. Dulu bapa tu kutip RM20. Ya. Habis. Ada lagi tu. KLCC habis dah tu.